Dekat tangan saya ni ada beberapa laptop. Jadi tajuk hari ni, macam mana kita nak tahu apa yang kita perlu upgrade dekat kita punya komputer. Ini boleh pakai kat laptop ataupun desktop, sama je. Oi, berat lah. Jom. Untuk video hari ini, saya akan gunakan laptop ni sebagai bahan uji kaji. Okey. Yang model ni pakai Ryzen 4000 series. Ini pakai Ryzen 5 4500U tak silap saya. Nice licin. Sebelum saya tunjukkan cara untuk kita tahu apa yang kita perlu upgrade, kita kena tahu satu benda dulu, iaitu bottleneck. Apa itu bottleneck? Kalau guna ayat saya, bottleneck tu adalah sesuatu yang menjadi penghalang untuk kita menghasilkan output yang maksimum. Okey, contoh saya lukis dulu botol. Okey, bayangkan kat sini dia punya leher dia. Sekejap, saya terlukis. Okey, sini dia punya leher dia, bottleneck. Bayangkan kita nak keluarkan air dekat botol ni, tapi terhalang, disekat oleh kita punya leher ni. Jadi dia punya output tu tidak akan dapat maksimum tau, sebab dihalang oleh leher botol ni. Tapi kalau kita buat botol tu straight je macam ni, air yang keluar tu akan optimum, akan laju. Tapi fungsi dia pelik lah, sebab kita nak memang gunakan botol tu punya leher untuk selurkan air. Okey, sekarang kita dah tahu apa itu bottleneck. Sekarang jom kita tengok kita punya komputer ni. Contoh saya pakai demo komputer daripada MaiBenBen tadi. Kita akan tengok apa yang akan menjadi bottleneck pada kita punya komputer ni, mengikut situasi kerja kita, apa yang kita buat kat komputer ni. Okey, ini kita punya komputer. Bawah ni ada bar tu kan. Kita right click dan task manager. Ini task manager nampak macam tak ada apa-apa. Tekan more detail, korang akan nampak macam-macam. Okey, ni kat bahagian proses, korang boleh tengok ada macam-macam benda yang running kat komputer ni. Boleh susun ikut CPU, memori, disk, network dengan GPU. Kita punya grafik core kita. Okey, kalau kita pergi kat performance ni, kita boleh pantau apa yang berlaku. Kita ada dapat graf kita punya penggunaan resource kita. Okey, ni CPU, ini memang memori nampak tak buat apa-apa pun, memori dah guna separuh. Sebab saya punya ni 8GB saja. Wi-Fi saya ini tak guna sangat sekarang ni, dan kita ada kita punya GPU. Kita boleh pantau. Okey, ada 3D renderer dengan yang video encoder, satu lagi dia punya memori GPU. Okey, contohlah kalau saya test speed internet saya. Okey, saya go. Tengok saya buat speed test. Okey, nampak tu. Okay, sekarang kita tengok kita punya resource. Dekat Wi-Fi saya, tengok tu. Wi-Fi saya, nampak tu. Dah guna lebih 600 lah. 600 gigabit per second. Daripada maksimum tu 1 gigabit per second dalam graf ni. Itulah dia kita punya penggunaan Wi-Fi. Sekarang saya nak cuba buka macam-macam tab dekat saya punya browser ni. Okay, biar running macam-macam benda lah. Saya buka Photopea untuk design gambar. Dalam masa sama, saya buka YouTube, saya buka entahlah macam-macam lah, Facebook semua kan. Tengok saya punya memori. Saya gunakan dekat 2GB punya memori RAM kita. Okey, nampak komputer ni masih lagi boleh handle task yang saya buat tadi kan. Sekarang kita up lagi. Kita tambah lagi task kat dia. Saya maybe kita try edit video 4K. Tengok macam mana. Saya test buka video saya yang lepas punya gunakan Adobe Premiere Pro. Tengok ni, dia sangkut-sangkut. Ini bukan full resolution, 4K Okey, sekarang kita tengok dia punya resource dia. CPU, nampak CPU hampir nak guna full. Saya punya grafik saya, memori untuk grafik saya guna banyak. Cuma 3D renderer tak guna banyak sangat. Encoder ada guna, sebab masa kita edit video kan. Kalau tengok saya punya RAM, nampak tu, RAM pun dekat hampir nak maksimum. Itu bukan video full tu, sikit je saya letak video tadi. Saya punya storage SSD saya tak guna banyak sangat, sebabnya saya tak scrubbing kuat sangat guna 4K video. Just demo je tadi. Okey, untuk komputer yang MaiBenBen ni yang pakai Ryzen 4500U, okey, dia boleh edit video 4K tapi memang lag. Nak edit tu boleh, tapi rasa macam tak best lah, tak syok. Tapi Full HD tak ada masalah. Ini case 4K, sebab 4K ni resolusi dia besar, file dia besar, susah nak edit. Kalau Full HD, korang rakam yang pakai kamera saja, pakai handphone saja untuk record video Full HD, edit kat komputer macam ni, smooth, tak ada masalah. Bila dekat 4K je, dia ada bottleneck tu. Sama ada CPU ataupun GPU kita. Tapi GPU tadi macam still tak adalah teruk sangat. Dia lebih pada CPU tadi kan, CPU tu tak cukup power. Itu maksudnya kita kena upgrade lagi lah kita punya CPU, kena laju lagi kalau nak edit 4K. GPU pun kita boleh upgrade juga, sebabnya tadi kita nampak dia tengah naik kan, boleh upgrade lagi. Sekarang kita tengok pula kalau kita main game. Contoh saya main game Dota. Okay, tengok ni, tengah main game Dota ni, tengok dia punya frame rate per second tu, dia punya FPS 60. Sebab saya dah cap kan dekat 60. Tengok saya punya video setting, saya pakai paling rendah. Quality video, size, dia punya resolution Full HD. So performance dia ok. Kita tengok dia punya resource dia. CPU tak guna banyak sangat, kira ok. CPU dia tak guna banyak. Saya punya GPU adalah guna dalam 8% ke 10% macam tu, 8-7%. Ok, cuma saya punya GPU memory guna full. Nampak ini bottleneck lah tu. Ok, proses RAM saya guna untuk main game 2GB saja. Ok, sekarang saya tukar dia punya video quality, saya up sikit. Naik tangga kedua ni. Kita tengok apa jadi. Okay, tengok resolusi dia sama, tapi dia punya frame rate rendah sikit, 30 lebih sahaja. Ini dah mula sangkut lah ni. Frame rate dah tak sedap, main game dah tak apa-apa nak puas. Okay, kalau kita tengok dia punya resource, GPU dia 3D dah guna banyak sikit, hampir ke 15% dah. Memory GPU still full, itu dia punya bottleneck dia kita nampak dah. Dan CPU kita memang fully bottleneck, CPU kita tak dapat tampung dah kerja dia, sebab tu dia lag. Dia dah tak smooth dah. Ok, cuba saya nak rendahkan sikit. Saya nak maintain kualiti macam ni, tapi resolusi tu saya nak cuba rendahkan. Ok, base setting sama. Dia punya resolusi tu saya rendahkan sikit pada 1600x900. Ok, apply. Dah apply. Kita tengok dia punya frame rate. Tu frame rate dia dah ok. Atas sikit, dia mula naik sikit. Tak sampai 60fps lah, tapi 50 lebih ni kira acceptable. Dia maksimum tapi ada ruang sikit lah. Kalau kita compare dengan sebelum ni, nampak tu, itu tak ada ruang. Memang max saja kita punya CPU. Ok, kalau GPU sama lebih kurang, sebab kita render grafik yang sama. Dia punya memori grafik pun guna banyak yang lebih kurang juga. Ok, kalau anda kata saya naikkan lagi dia punya setting ni bagi paling cantik, best looking, dia akan guna grafik yang lebih banyak. CPU maybe maintain sahaja. Ok, tengok dia punya resolution tak apa ni sangat. So nampak tu, kita boleh nampak lah kat sini, CPU lebih penting untuk game Dota ni. Kalau game lain cerita lain, grafik kita tak guna max sangat. Sebab tu kita kena study kita punya software. Tak sama semua kerja kita. Okay, nampak? Ada tak benda lain yang boleh jadi bottleneck? Ada. Kita punya storage. Dia kata kalau kita pakai yang hard disk yang lama ni, yang jenis ada disk dalam dia kan, yang kecil ni kan, hard disk ni akan slow. Saya inilah komputer ni dia tak pakai hard disk ni, dia pakai yang SSD. Yang inilah yang komputer dapat ni. Kalau kita pakai hard disk lama ni memang slow. Contoh kalau kita edit video, kita akan nampak kita punya hard disk ni, dia punya kerja tu berat, tinggi dah. Untuk edit video yang bitrate dia tinggi, hard disk sangat-sangat penting. Kita punya storage, bukan hard disk lah, storage kita. Cuma ini jenis hard disk lah. Kalau kita pakai SSD akan lebih laju. Akan buang kita punya bottleneck. Ada lagi yang jadi bottleneck, maybe kita punya Wi-Fi. Kalau komputer lama kadang-kadang pakai Wi-Fi yang lama tu, yang maybe maksimum pun 100 megabit per second. Kalau internet kita 100 megabit kita tak ada masalah. Tapi kalau internet kita boleh pergi sampai jauh lagi, maybe 1 gigabit per second. Internet saya, contoh rumah saya 1 gigabit per second, boleh pergi laju. Kalau pakai Wi-Fi yang lama dekat saya punya laptop ni, dia akan slow, dia akan terhad, limited. Dia tak boleh pergi jauh lagi. Apatah lagi kalau saya pergi set up NAS ke, network attached storage kan. Kalau saya letak NAS ke, saya letak sistem NDI ke, itu perlukan network yang laju. Kalau network yang laju macam tu, saya tak boleh depend pada Wi-Fi yang slow. Saya punya router kena upgrade, saya punya wifi dalam ni kena upgrade untuk buang bottleneck tu. Itu kalau benda berkaitan network lah. Networking dalam rumah kita, kalau orang buat networking pelik-pelik sikit, dia kena upgrade. Apa lagi boleh jadi bottleneck? Contoh PCIe slot, ataupun kita punya USB slot. Itu boleh jadi bottleneck. Contohnya kita cocok kat USB kita ni macam-macam. Kita punya webcam, kita cocok kita punya mic, kita cocok kita punya audio interface, kita cocok kita punya benda-benda lah, sound recorder ke apa benda. Yang kita rasa pakai USB, kita gunakan hard disk, maybe external hard disk, kita cocok kat USB banyak-banyak. Itu akan habis kita punya, bukan port saja habis, dia punya resource, USB resource. Sebab USB ni ada limited dia punya resource. Kita tak boleh, walaupun dia hakikatnya dia boleh connect berpuluh-puluh device, tapi kalau satu device tu pakai data yang banyak, dia tak boleh connect banyak. Dia akan ada limited resource. Contoh kalau dia pergi cocok kat komputer tu, dia punya 4K webcam. 4K webcam tu dah pakai banyak USB resource. Campur lagi kita cocok USB untuk mic ataupun audio interface, cocok pula kita punya hard disk, memang kita akan keluar notification dekat kita punya laptop, kat komputer kita, dia tulis limited USB resource. Lebih kurang macam tu lah ayat dia. Itu bottleneck. Kalau USB kita dah jadi bottleneck, kita tak boleh nak pakai laptop biasa macam ni. Dah kena pakai PC. Nampak? Masa tu lah PC penting, sebab PC kita boleh upgrade lagi kita punya USB. Kita boleh cocok USB card dekat kita punya PCIe slot. Kalau kita nak pergi advance lagi, nak cerita pasal bottleneck yang betul-betul advance lagi, maybe kita punya bottleneck pada kita punya PCIe lane. PCIe lane tu dalam kita punya komputer, desktop kita ada yang tempat nak cocok kad macam-macam tu kan. Itu kita panggil PCIe slot. PCIe slot ni guna PCIe lane. Kena tengok kalau kita punya processor yang biasa, maybe dia punya PCIe lane tu dalam 16, 18 ke 24 macam tu je. Kalau Ryzen dia banyak sikit. Bila kita dah guna banyak benda dia cocok dekat kita punya komputer punya PCIe slot tu, tak cukup PCIe lane. Contoh kita ada cocok sound card, graphic card, broadcast, capture card, macam-macam kita cocok kat situ. Kalau pakai processor biasa, kita akan dapat cocok 2 card dia punya tu. Kita dah ada bottleneck pada PCIe lane. Jadi untuk improve tu yang orang kena pakai, macam kalau Intel, orang akan pakai Intel Xeon. Dia ada berpuluh-puluh PCIe lane. Kita boleh cocok macam-macam kat situ. Kalau AMD, kita boleh pakai Ryzen Threadripper. Itu ada banyak dia punya CPU, banyak CPU core dia, dan dia banyak PCIe lane. Boleh cocok macam-macam. Itu bahagian orang profesional biasa pakai. Nak cocok banyak graphic card ke, nak letak macam-macam broadcast punya ikut, punya capture card dalam tu, apa semua ikut lah. Nanti saya akan bagi link untuk laptop MaiBenBen ni. Okey lah, sebab dulu sebelum ni saya dah test MaiBenBen yang pakai 4300U Ryzen. Dia pakai Ryzen 3. Okey, not bad. Laju juga. Ini laju lagi. Kalau main game, ini lebih laju. Dia boleh handle main game kuat sikit. Kalau nak edit 4K, saya still tak cadangkan lah. Boleh edit tapi agak slow lah. Full HD tak ada masalah. 4K still bagi saya tak relevan untuk edit 4K kat sini. Tapi kalau untuk buat kerja, untuk main game, Ryzen 4000 siri ni agak cun. Agak okey. Kalau korang nak power lagi, maybe boleh tunggu Ryzen yang 5000 siri keluar. Tapi sekarang tak keluar lagi lah. Sekarang antara yang lightweight punya komputer, yang CPU okey, Ryzen 4500U. Okey, sebelum tu saya ada sponsor video ni. Kalau korang nak 6 ebook percuma copywriting yang buatkan orang rebut korang punya bisnes, bukan cabut, boleh pergi ke link bawah ni. Ini Najib Asadok sponsor saya. Pergi kat link tadi dan settle. Saya harap saya punya video ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.